Seterusnya yang pematang PAU. Tidak ada juga di sini, tapi saya rasa saya perlu menjawab soalan silakan ini kerana ianya penting. Baik. Yang Berhormat Pematang PAU telah membangkitkan apakah usaha kerajaan melalui kementerian ini untuk memaksimumkan litupan hutan susulan daripada laporan WWF yang mengatakan bahawa daripada tahun 2001 hingga 2019 terdapat pengurangan hutan sebanyak 8.12 juta hektar. Ini saya perlu jelaskan kerana ianya menimbulkan sedikit kekeliruan. Tuan Diputua, saya ingin menarik perhatian Dewan Mulia ini bahawa sumber rujukan WWF Malaysia yang dirujuk oleh Pematang PAU adalah tidak tepat. Kerana rujukan ini berdasarkan kepada apa yang dinamakan Data Tree Cover Loss yang dikeluarkan oleh Global Forest Watch dengan izin, yang mana ianya merujuk kepada perubahan litupan pokok dengan mengambil kira keluasan ladang komoditi dan juga pertanian yang tak sepatutnya diambil kira. Sepatutnya yang diambil kira sebagai pokok yang melitupi hutan adalah daripada hutan simpan kekal, kawasan perlindungan, hutan taman kerajaan dan hutan tanah beri milik. Itu sepatutnya. Yang komoditi tak sepatutnya diambil kira. Jadi inilah yang menimbulkan sedikit kekeliruan. Oleh sebab itu, saya ingin menyatakan bahawa untuk menjawab soalan Pematang PAU, sekurang-kurangnya 8 langkah telah diambil oleh kementerian ini melalui Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia dan juga Jabatan Perhutanan Negeri-Negeri dan Jabatan Perhutanan Sabah dan Sarawak